Pada hari ini kita hadir bagi pihak anak guam kami bagi satu kes SPRM yang mana kes ini telah diviralkan pada minggu lepas berkenaan dengan beberapa pegawai MBSA yang ditangkap kerana telah bermain dengan kononnya tender dalam syarikat dalam syarikat-syarikat yang diberikan apa inilah projek oleh MBSA. Isu pemberian rasuah ini kepada pegawai MBSA ini kononnya berjumlah RM700,000 dan pegawai-pegawai yang dah dikenal pasti juga telah ditangkap. Kes ini disiasat di bawah Seksyen 16 Akta SPRM dan anak guam kami hari ini dilepaskan dengan jaminan sebanyak RM30,000 tunai yang mana dua orang penjamin perlulah disediakan untuk menjamin beliau pada hari ini. Jadi kes masih lagi dalam siasatan dan akan dipanggil sekiranya diperlukan ke SPRM dan jika SPRM telah melengkapkan siasatan kemungkinan akan ada pertuduhan di mahkamah.